Kalau you all buta, which I tahu most of you guys tak and Alhamdulillah bukan, rasa-rasa boleh lari laju ke tidak? So hari ni I nak bagi my expression kepada world class athlete berlari sambil tutup mata sebab dia buta. This is a Paralympic. Jom kita tengok. So perempuan tu tutup mata sebab dia buta, lari dengan seorang lelaki. Oh, laju gila. Wow, perempuan tu percaya kat lelaki tu je. Lelaki tu just carry the woman je. Very coordinated. Wow. Wow. Amazing. Okay, sekejap, I confused. I thought Paralympic seorang lari, adakah? Maybe you guys boleh bagi you punya views, sebab I first time tengok Paralympic punya competition. Usually Paralympic berlari is orang tu memang buta berlari kan. Tapi ini ada orang lari dengan dia. Adakah orang tu dia punya pacer? You know when long distance running ada pacer kat depan, you kena follow demi pacer. Atau memang ni acara satu orang yang boleh nampak, satu orang buta. I tak sure tentang this Paralympic. But what I can say about this adalah that woman trusted him, okay? Sebab lelaki tu nampak, the man is the eye for that woman and dia lari saja. And perempuan tu memang boleh lari. So, well done. Apa kita boleh belajar dari sini adalah when you have someone that you trust, you ikut je orang tu, at the end of the day, you akan capai matlamat you. So, ini boleh kena-mengena dengan kehidupan kita. I'll see you in the next video.